Hai YouTube, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, kembali lagi kita di game DTS Surrounding, episod yang kelima. Masih di episod kelima dan sekarang ni. Okay, saya nak sambung game di Center Mount Not City. Yang area apa ni, area gunung tu lah. So Sam dah pergi berjumpa secara hologram dengan, saya nampak macam twin twin kepada mama. Nah, itu mama tu bukan nama sebenar, nama sebenarnya ialah Melengen. Ah, nama sebenar dia. Twin dia yang baru jumpa ni adalah Lakna. Bukan Lakna apa, Min Lakna. bukan, yang tu lain. Okey, twin dua tu dia macam ada sesuatu benda yang clash, salah faham ke apa ke. Kisah antara mama dengan Lana saat ni, dengan kembar dia. So dia macam patah hati lah cik, patah hati. So tugasan seterusnya, Sam cari jalan macam mana untuk memujuk Lana. Cuba kena mujuk pula. So saya sedang mencari cara untuk, takut ada idea terkeluar untuk memujuk Lana. Lana. Tak tahulah. Sebutannya betul. Okay, jom kita teruskan game. Saya nak sambung, nak buat itu, nak buat jalan raya tu, nak bagi okay lah. ni mama. nama sebenarnya dia adalah Melingen. Twin kepada Lena. Okay. Scanning bridges ID. This is center north of Mountain clear. City. Weapons Mountain detected. City. All weapons will be locked until find a way to change. All clear. Welcome, Sam. Lock. Lock na. Lock. Lock. Lock na. Lock na. Lock. LOCKNE. Itu nama dia. Okay, nak check up. Salah. Nak check apa yang ada dalam kargo saya. Not little. Oi, kenapa dua? Hah? Not little level. Ni itu. Ni hermetic. Kena terbalik ni. Tak boleh pakai senapang ni. Dia apa ni? Dia dia pakai darah. Yang ni. Yang ni okey. The one is firing rubber hermetic round. Maknanya rubber hermetic round ni adalah daripada darah lah. Yang nak bunuh si, nak bunuh, yang nak apa ni, tembak BT tu. Okey, effective against BTs. Kita tak itu lagi ni. So kita simpan dulu. Ya. Apa rasa aku? Recycle. Kita simpan dulu. Handgun. Okay, ni nak
Ayan. Handgun. Smoke grenade. Takut. Blood. Sekarang ni ni ada. Oh, banyak hand kan. Hermetic ada juga. Ni apa dia ni? Smoke grenade. Okay. Blood. Cargo. Okay, blood bag ni tak dalam push. Okay, saya nak minta satu ni. Saya nak non-letter. Assault rifle level 2. Non letter. Nak shot rifle level 2. Oh, shot rifle non letter. Non letter rubber round ke button knock target. Okay, nak knock ya. Okay, nak satu. Okay, jap. Nak check dalam map. Nak check dalam map. Okay, sini je nak. Lapan jadi 11. Okay, 10. 8 11. 11 tolak 9. 22 ada 80. 280. Sini tak ada apa-apa lagi. Sini tak ada. Okey, kita bawa je dalam private locker. Ceramic 80 80 100 100 160. Ni dah 300. 320. Betul. 60. Betul lah. Mak ada lagi. Okay, meter biarlah. Bawa lah satu. Okay, jom. Okay, start lagi pengembaraan kita. Nak pergi ke distro. Ah,
apa ni, Center South City. Kereta ni tak boleh guna ke? Apa tak jalan? Sekejap. Salah jalan. Suka baby. Weapons restrictions lifted. Okay. Lalu ke tepi tu tak? Mana kau nak? Sekejap. Nampak macam kargo. Okay, jom. Lain ngai ke? Ada ike, katuk bunyi bunyi katuk. Sini so. Saya kasih drama sikit. Kita drama hak ni saja. Rp200. Okey. Don't forget, Sam. Most facilities have materials you can requisition to fabricate structures and equipment. Sini pun nak derma sikit. Cukup ada dulu.
Sini ada. Sini satu, dua, tiga. Tiga. That's a big one. Best juga kalau apa ni adventure macam ni kan. There we go. Yalah, kalau orang minat dengan kepada hiking dan adventure, best lah game ni. Yalah, macam saya juga lah, minat pada hiking, adventure, jalan-jalan macam ni. There we go. Salah satu apa ni, game strategi juga. Oop. Nak kumpul tu apa, chiral crystal. Oh, besar. Oh, but it. Ah, it's a close one. Ah, but. Ah, let's drop it. Ah. Ada satu. Tapi tak ada dalam map. Ada.
Satu. Oh. Kita sedekah. Dan sedekah buat amal jariah. Kesian dia. Satu. Oh, banyak. Oh, jauh jalannya. Mana lagi? Situ. Ambil ya. Makan. Yes.
Eh. Oh, tadi dah. Dah ambil dah. Limit dah. Ini dengan ini lah. Ay, lo. Keramik ni metal.
rasa hantu BT tu je tak takut dengan cendawan tu. Apa lagi? Okey. Ha? Kalau jalan aku dah siap. Ke mana ni? Oh, sampai sini. Okey, jom. Thank you.
Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Decontaminating suit. Footwear condition poor. Replacement is advised. Apa lagi nak jaga? Nak letter hermetic granite. Okay, custom. Damage. Tengah beli ya.
Ah, ceramic. Sorry. Okay. Sibu lebih. Okay, sibu. Waktu sibu lebih.
Eh, pahal kau tu. Ha. Suko ready. There we go. God damn it. Apa lagi? Metal tak? Metal. Thank you.
There we go. Kalau ada tu lari. There we go. Okay. Mesin seramik. Anu. Okay. Mete dah. Mete. Anu mete ya. Mete.
What a wonderful gift. Thank you, Sam. Thank you for your contribution. Jap. Nak buat hand custom. Nangga ya. Satu, dua. Ini naneta, naneta. Tada. Okay, spray hermetik. Garage.
Okay guys, setakat itu saja dulu untuk episod kali ini, game kali ini. Kita bersama, nanti kita sambung balik ya. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan butang like dan butang loceng. Jaga diri baik. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye bye.